Cubaan meloloskan diri daripada sekatan jalan raya mengundang padah apabila sekumpulan penunggang motosikal ditahan dalam operasi khas bersepadu membanteras Samson jalanan di Jalan Pantai Skudai Pantai Lido, Johor Bahru, Johor yang berakhir awal pagi Isnin. Dua buah bas digunakan polis bagi menghalang kumpulan Samson berkenaan dengan insiden terbabit sempat dirakamkan saksi di lokasi kejadian. Ketua Polis Daerah Johor Bahru Selatan, Assistant Commissioner Raup Selamat berkata, tindakan itu membuahkan hasil apabila 286 individu bersama 257 buah kenderaan telah diperiksa. Daripada jumlah itu, sebanyak 115 motosikal telah disita di bawah Seksyen 64 Akta Pengangkutan Jalan, JPJ, 1987 bagi pemeriksaan lanjut, katanya dalam satu kenyataan pada Isnin. Katanya, operasi dua hari itu bermula pukul 5 petang hingga pukul 1 pagi membabitkan lebih 100 pegawai dan anggota penguat kuasa dari pelbagai agensi.